Dengar. Okey, Dewa. Oi. Astaghfirullahalazim. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Maula wa ni'man nasir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahu akbar. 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 Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. La ilaha illallah. Allahu akbar. Macam selalu, saya betul-betul tenaga saya low habis. Saya hanya boleh berjalan slow-slow, tak boleh nak jerit-jerit kuat sangat. Saya minta maaf sangat-sangat, kan? Saya subut, saya slow-slow je. Saya tak boleh nak jerit, saya tak boleh nak menekan sangat sebab badan saya low. Nampak, geng, apa yang nampak? Tutuplah sikit je, tutup. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha 44 penjuru alam ku tutupkan dengan bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Okey. Kita masuk ke bangunan bangunan hospital. Bangunan ini dah sengit kan, eh? Pokoknya dah sengit habis lah. Ya.
Okey. So dekat belah sana lah kubur bagi rakyat Kristian. So kita akan pergi tempat wanita meninggal di kawasan ni. Nampak jelas lah tadi geng, kewujudan dia tadi dengan mata dia, dengan sosok badan dia, tinggi dia, tapi dia tak ada dalam keadaan jelas sangat, cuma sama-sama hilang dia dengan secara hancur. Hanya gumpalan asap hilang dia. Hilang dia hanya segumpalan asap saja. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hello. Bismillahirrahmanirrahim. Inna sa'adukum min ahdi allazi yaqazahu alaikum Sulaiman an taqruju wa tarhalu min baitina. Inna sa'adukum Allah wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyul azim. قال أيها الملائكة قال يا أيها الملائكة ياتيني بالأشهى قبل أياتني مسلمين. قال إفريت من الجن أنا أتيك بقبل أن تقومي مكانك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي إنه العلم من الكتاب أنا آتيك من قبل يطرنا إليك ترفق. فلما رأه مستخرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي الغني الكريم. Datang kemari dan jemahlah kalian apa jua sekalipun kewujudan kalian. Ayo. Tunjukkan kepada aku ya jin. Itu doa yang kalian main. Maju kalian. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا. ويش ويك. هلو هلو هلو. ويش بوجه سوى بمبان مان. بوجه سوى بمبان. Tali apa ni? Tali apa ni?
dekat ujung sana masih ada lagi bangunan, geng. Ujung sana masih ada lagi bangunan. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin. Ya Allah, aku selamatkanlah aku, ya Allah, daripada malapetaka yang akan menipu kami, ya Allah. Sallallahumma sallallahu rabbuna ala nuri mubin Ahmadin Mustafa Sayyidina Mursalin. Ayo! Maju kalian! Apa jua sekalipun kalian berhampiran denganku, maka muncullah di kau. Aku cabar kalian datang kemari. Allahu sifatullah wajatullah zatullah ma'rifatullah kun fayakun. Besar je tempat dia, kan? Besar tempat dia. Nampak. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Ih, terkejut aku. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Hello. Dekat mana? Dekat mana? Hadir? Oh, bunyi suara kuat, geng. Okay. Oi. Bang? Bang? Hello, Mas, permisi. Suara makin dekat. Permisi, Mas. Mana ni geng kita ni, geng? Betul ke tempat ini? Basah siut. Ayo. Kalau kalian iblis, aku tantang kalian. Mari. Tunjukkan. Tunjukkan hati sekalian. Hadir. Oh. Oh, makin kuat dia. Makin kuat, makin kuat, makin kuat. Tunjukkan lagi. Ayo. Pengecut kalian. Kalian pengecut. Penakut. Mana dia? Ayo! Berani muncul kalian! Muncul! Gitu doang. Gitu doang. Eh, makhluk! Pengecut kalian! Muncul! Ayo! Tunjukkan lagi! Tengah. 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 Dia kat mana? Dia ada ni. Dia ada kat sini. Dia ada kat sini. Dia ada kat sini je. Dia ada kat sini je, geng. Dia ada kat sini je. Dia ada kat sini je. Hello? Permisi. Beza tu. Main dekat candi dengan main tempat ni. Candi tadi, aku lemah gila. Beza tu, geng. Beza. Main dekat candi dengan main dekat sini sangat beza. Kat sini rasa macam... Kat sini dia punya energi dia tak adalah kuat sangat. Sampai kat candi saya...
Ayo, main. Ayo, main. Main. Tujukan. Tujukan. Itu doang. Hah? Depan mataku, depan mataku bergerak. Depan mataku. Yo. Saya bunyi dekat lorong depan ah. Ada lorong kat sini, guys. Ada lorong. Ada lorong kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ya khadam-khadam, ya khadamurrah, ya khadamul jasad, ya rijalul gaib. Hello. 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 Saya dengar tak, geng, suara, geng? Dengar suara? Jelas tak bunyi kedengaran suara yang sangat-sangat jelas? Cuma dia tak berani tunjukkan diri dia. Dekat candi je dia tunjuk tadi, geng. Dekat candi je terbang warna kuning. Ini dia tak nak tunjuk langsung. Hanya bunyi suara saja. Adakah kita patut patah balik ke candi tadi? Hasbunallah. Oi. Oi. Hello. Hai. Hai. Hello. Hello. Muncul. Hoi. Ik. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Wei. Oi, bahaya, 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 bahaya. Okey. Bunyi apa ah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya khadam khadam, ya khadam roh, ya khadam jasad, ya rijal gaib. Hadir. Maju depan mataku ya jin. Perlihatkan dan persosokkan diri kalian. Allahu sifatullah, wujudullah, zatullah, marifatullah, kun fayakun. Bahaya macam sini. Ya. Dia sebab banyak bangunan dah serong. Dia dah kosong sangat. Kita tak nampak, takut nanti apa-apa jadi lubang banyak sini. Nampak. Dia tutup dengan papan. Dalam-dalam lubang. Ya. Dekat atas ni. Saya nak naik ke atas. Tapi masalah bahaya. Sangat risiko. Risiko pada saya.
So kita kena pergi main kat atas darat. Sini saya tak berani nak main lah. Takut jatuh. Dengan kondisi kita tak berapa nak cun. Nampak dia tak ada pagar tau. Dia tak ada pagar. Dinding pun tak ada. Sepatutnya hari ni kita main tempat hari tu. Tapi disebabkan disebabkan hari ni orang malam Jumaat kelewong. Jadi orang banyak orang sembahyang. Sebenarnya orang banyak orang sembahyang, jadi susah kita nak buat kerja. Jangan pancing. Aku tahu ni semua pancing ni. Jangan pancing. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil azim.